Beliau turut mengingatkan penjawat awam dan kakitangan swasta yang merentas negeri untuk menyambut Aidilfitri di kampung perlu bersedia berdepan tindakan undang-undang apabila mahu pulang ke ibu negara. Katanya, golongan terbabit perlu bersedia di kompaun susulan tindakan mereka melanggar prosedur operasi standard SOP PKPB. Seperti saya katakan, lepas balik ke kampung, bukan ada jaminan tidak lepas daripada tindakan polis apa balik ke tempat kerja nanti. Kepada mereka saya kata, baliklah. Jangan tak balik. Sebab hari ini KPPA telah pun mengeluarkan statement, kenyataan bahawa mereka yang gagal bertugas selepas cuti ini akan diambil tindakan tata tertib. Jadi mereka berani buat, mereka kena berani tangguhlah. Kalau mereka lolos dulu, mereka cekaplah. Tapi kalau mereka balik, tak boleh nak lolos, akan diambil tindakan oleh polis, bayar ajalah kompaun. Jangan sampai tak pulang. Kita tak menahan mereka pulang, kita galakkan mereka pulang kerana nak bekerja. Jangan sebabkan takut di kompaun, tak balik, akhirnya hilang pekerjaan. Lebih baik kalau kena kompaun dan Dato' Sri Ismail Sabri turut memaklumkan bermula esok pemandu kenderaan persendirian boleh membawa penumpang mengikut kapasiti kenderaan masing-masing yang sebelum ini dihadkan susulan penguatkuasaan Perintah Kawalan Pergerakan PKP. Selain daripada ahli keluarga, penumpang mestilah terdiri daripada orang yang tinggal serumah dengan pemandu.